podcast. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustaz Abdullah Khairi. Hari ini saya datang ke Ayunis Krepek. Nah, ni dia punya owner dia, Kak Ayu kita. Kak Ayu, Ayunis Krepek ni dekat mana Kak Ayu? Buang petai tasik gelugong. Oh, dia nampak dia rendah ya. Saya kena turun sikitlah. Buang petai tasik gelugong. Tuan-tuan kenamai. Masya Allah, kedai yang besar. Kutuan tu. Masya Allah. Macam-macam ada. Kek pada. Tuan-tuan boleh drive. Oh, nampak. Ini apa ni? Macam-macam koktel ada. Oh. Boleh try. Masya-Allah ni. Kena mai sini, kena mai sini. Epek pun macam-macam ada. Masya-Allah. Macam-macam ada. Masya-Allah. Kena mai, kena mai. Macam-macam ada. Studio. Siapa yang ada dekat ni? Meriah, meriah. Studio, tengok ni. Krip pada durian krip. Masya Allah. Ni ketupat. Ais krim. Macam-macam ada. Tu, tengok kuih tu, tengok. Tuan-tuan, kalau kita tak support, kita tahu, tengok tu. Masya Allah, banyaknya. Tengok tu. Orang yang duduk dekat sini kena main support. Masya Allah tu. Macam-macam ada. Ya Allah. Hebatnya ustaz pun ada. Lagi ada. Masya Allah tu. Kuih apa yang tuan-tuan nak, semua ada, nampak? Masya Allah. Macam istana kuih. Istana tu ni nak kuih samprit. Bermacam-macam samprit ada. Tu dia. Tu. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Macam-macam samprit. Ya, hadiah. Birthday pun ada, nampak? Ni belah ni lagi. Ni kuih samprit apa ni? Ya Allah, banyaknya tu. Pisang tanduk pun ada. Tuan-tuan, kena mai. Ni yang ini nak bagi gift birthday untuk kenuri ataupun pertunangan, hadiah perkahwinan. Allahu Akbar. Semua ada, masya-Allah. Semua pun ada, masya-Allah. Tolong promote depan ni. Ni apa ni? Apa? Ini apa ni? Apa Thailandnya ni? Apa? Kerabu Maggi. Kerabu Maggi. Yang ni kita tengok ni. Tu dia siapa yang perut lekat. Meleleh elok nampak tu. Ni buah. Ni apa ni? Cabang. Macam ada orang minat. Boy, luas tentu ni. kedaman dekat mana nanti saya bagi tahu. Sekarang kita nak masuk store Ayunis. Dalam store, masya Allah.